Okay, assalamualaikum semua. So pada malam ni aku nak buat satu reaction pasal video-video seram di mana aku ada dapat beberapa video yang dihantar oleh email. Dia hantar video yang dia orang rakam lah kat aku. So memang ada penampakan di situ. So hari ni kita akan bincangkan 5 penampakan yang real. Campur-campur ada nampak Ponti, ada nampak Cik Pong, macam-macam ada. So jom kita tengok video ni. Okay guys, so harap korang suka lah. Okay, sebelum kita lanjutkan video ni guys, so harap korang semua boleh tolong follow IG aku, Instagram aku lah, Mr. Fitri. Ni dia ni. Lepas tu korang boleh subscribe lah channel ni kan, support aku. So untuk channel ni aku buat ni khas untuk peminat cerita misteri, cerita seram, dan juga mungkin aku akan buat movie review yang untuk filem seram lah. Movie review. So benda-benda yang berkaitan misteri, seram, dan juga yang korang suka bergantu kan. So aku akan reaction ataupun macam-macam lah, macam. So hari ni kita akan bincangkan lah benda-benda ni. So banyak-banyak video yang aku tengok, jadi aku dah letakkan stage-stage dia lah. Macam nombor 5, nombor 4, nombor 3, sampailah nombor 1. Nombor 1 akan jadi video yang paling seram. Aku akan bincangkan di akhir nanti. So pada permulaan kita bincang nombor 5 dulu. So ni dia nombor 5. So apa yang kita boleh tengok tadi video daripada nombor 5 ni, iaitu penampakan pocong. Aku tak tahu. Aku tak tahu guys. So memang nak percaya pun tak boleh. Macam pelik je pun ada. Tiba-tiba je kan, dia tiba-tiba boleh rakam. Tiba-tiba benda tu dah ada je. Bagi aku macam tak logik pun ada. Tapi kalau betul pun, ya boleh lah. Macam ya boleh tahan lah video dia. Kalau betul lah benda tu real, aku pun, bagi aku, aku tak percaya 100%, 50-50. So kita pergi ke video yang keempat. So apa yang kita boleh tengok daripada video nombor 4 ni, di mana budak tu tengah jalan kaki kan. Lepas tu nampak macam ada benda terbang. Aku rasa tu pontianak ataupun langsui, aku pun tak tahu. Tapi macam nak percaya pun tak tahu lah, sebab rakaman dia pun orang cakap macam dia tiba-tiba jalan kaki. Apa function dia jalan kaki, lepas jalan-jalan kat kawasan mana pun tak tahu. Tapi tiba-tiba ada benda tu kan. So kadang-kadang benda ni boleh dirancang. So aku kurang percaya pun ada. Nombor 5 pasal pocong tu tiba-tiba dah ada. So nombor 4 ni boleh lah, tapi masih biasa bagi aku. Okay, so kita gerak ke video nombor 3. So video nombor 3 ni, apa yang kita boleh tengok tadi,
macam bunian yang orang hantar ni cakap ini pendapatkan bunian. Aku pun tak pasti macam ada benda berjalan kan, so tak tahu apa benda tu. Tapi apa yang informasi video tu, dia cakap itu bunian, pendapatkan bunian. Nak percaya pun tak tahu lah. Tapi benda gaib ni memang kita kena percaya, memang ada. Tapi aku tak boleh nak percaya kalau diorang ni dapat merakam benda tu. Mungkin ada yang dapat secara tak sengaja, tapi macam tu kadang-kadang benda tu boleh diedit. So aku masih 50-50 sebab benda ni kita tak boleh percaya 100% lah. Sebab bagi aku ada benda yang boleh diedit. So kalau yang real tu boleh percayalah. Memang sesungguhnya benda-benda gaib ni memang wujud. Kita kena percayalah. Okay, so mari kita tengok video yang nombor 2. Oh, nak main ke eh? Buruk dia. Buruk dia jalan. Okay, ni memang serius ni. Okay, boleh ramai ni. Ni memang ada sini. Okay, video ni bagi aku boleh tahan lah, seram dia tu. Tiba-tiba dia jalan-jalan kan. Dia jalan-jalan dekat satu kawasan hutan, macam hutan lah. Bila dia keluar je, dia keluar macam dia nak masuk dalam sikit, tengok-tengok pokok-pokok, seluruh-seluruh kan. Nampak macam apa orang cakap, tak tahu aku nak panggil. Baju dia warna putih, rambut panjang. So benda tu lah panggil makhluk halus lah. Dia boleh nampak benda tu. So dia dalam slow motion pun nampak mungkin real, ataupun ada orang pakai baju tu ke, aku tak tahu lah. Tapi real lah, boleh lah, boleh percaya sikit lah. Tapi bagi aku seram lah, dia punya video tu seram lah kan. So mari kita tengok video nombor 1. Ada orang, ada bapak-bapak teman-teman. Serius, ada bapak-bapak, ada bapak-bapak. Pak. Lagi tapa dia. Assalamualaikum, Pak. Pak. Nengok, anjing nengok. Astagfirullahaladzim. Anjing, goblok, kok ada apinya? Allahu Akbar. Kadit. Dia orang bukan ya. Kadit ada orang, Kadit orang lagi tapa, Kadit. Kadit ada orang lagi tapa. Okay, so video nombor 1 ni
aku dapat daripada Indonesia. Apa nampak macam ada benda api kan, tiba-tiba berdesup je, tapi dia rakan sekejap sangat, lepas tu dia lari. Bagi aku, aku tetapkan ni nombor satu lah video yang boleh tahan seram juga. So bagi aku, antara kelima-lima video ni semua okey, cuma kesalahan dia tu kita tak tahu. Tapi inilah antara 5 video yang paling seram yang aku dapat daripada email aku. So korang nilaikan sendiri dan komen apa pendapat korang pasal video-video yang aku bincangkan 5 ni. So sebelum tu, jangan lupa support channel ni, dan harap korang semua boleh inilah apa orang cakap, like video ni. So share dengan kawan-kawan dan grup korang. So semoga kita jumpa lagi untuk next video. See you soon. Bye.